Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin UKAS edisi petang 5 September 2019, anda bersama saya Lia Amira Anorigos. Sarawak turut tidak ketinggalan dalam meraihkan sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada 9 September ini. Sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong bagi peringkat negeri ini akan berlangsung di Serian yang dipilih sebagai tuan rumah pada tahun ini. Menteri bertanggungjawab bagi acara sambutan itu yang juga Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Dato' Sri Michael Maninjawong berkata, Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud serta isteri Toh Puan Dato' Petinggi Hajah Ragat Kurdi Taib akan menyerikan sambutan Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong dengan menghadiri Majlis Haiti di Dewan Serbaguna SJK Chung Hua Serian. Jelas beliau, Ketua Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Oping serta isteri Yang Amat Berbahagia Datin Patinggi Datuk Hajah Jumaani Tun Tuanku Bujang turut dijangka hadir dalam majlis Haiti tersebut. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pejabat Residen Serian pagi tadi. Datuk Sri Michael Manyin menambah barisan Menteri Kabinet Negeri dan kira-kira 500 orang masyarakat setempat juga dijangka hadir memeriahkan sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong itu kelak. Katanya acara sambutan Majlis Haiti tersebut akan dimulakan dengan menyambut ketibaan Yang di-Pertuan Negeri serta isteri dengan persembahan kebudayaan dan lagu istimewa. Kemuncak majlis tersebut ialah acara memotong kek sebagai memperingati ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong. Datuk Junaidi Ridwan mengangkat sumpah sebagai Datuk Bandar Kuching Utara yang ke-7 pagi tadi. Majlis angkat sumpah telah diadakan di Ibu Pejabat Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU dan telah disaksikan oleh Ketua Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg. Datuk Junaidi mengambil alih tugas Datuk Abang Abdul Wahab, Abang Julai yang secara rasminya telah bersara pada 31 Ogos lepas selepas 8 tahun menyandang jawatan tersebut. Beliau sebelum ini telah berkhidmat dengan Kerajaan Sarawak sebagai Timbalan Setiausaha Kewangan Negeri dan juga pernah berkhidmat di Pejabat Ketua Menteri serta Pejabat Residen. Sementara itu, Datuk Junaidi menzahirkan rasa syukur dan berterima kasih kepada Ketua Menteri kerana memberi kepercayaan kepada beliau sebagai Datuk Bandar Kuching Utara. As far as I'm concerned, there are three main stakeholders. Number one is the government of the day. I'm sure they have a division for what they want Kuching to be in the near future. Second one is the people in the city living in the City North, Kuasan City North, they have aspiration. So they, in other words, they have vision. So you have second, number two, stakeholders, landholders. And number three, the BKU has been in existence since 1988. And surely they have the honorable institutional vision. So if you ask me, I will have to carry out a mission to ensure that the vision accomplished or become a reality. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas upacara angkat sumpah sebagai Datuk Bandar Kuching Utara di Kuching pagi tadi. Datuk Junaidi turut menjelaskan bahawa visi di BKU akan terus dikekalkan bagi memastikan harapan kerajaan negeri dan penduduk sekitar Kuching Utara direalisasikan. I request to have request with this media group. Like it or not, we have to work together. Because the press is one of the most important engine in building up the society. So from time to time, we have to engage the press. We need your help to make Kuching a place of better for better living. You play a very, very important role. So that's why we need also your cooperation. Because media have mainly two function. One is to report, one is to educate. Penduduk di kawasan Kampung Endap Semarahan kini boleh menarik nafas lega setelah saban tahun dibelenggu masalah bekalan air bersih.
pihak Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JBAB yang sentiasa komited dalam memastikan kemudahan air bersih dinikmati sepenuhnya oleh rakyat telah menyiapkan projek relocation of Kuching Serian Road Pipeline Part 1 bahagian Kuching pada bulan Mei tahun ini. Awang Fadilah Awang Hussein selaku penolong pengarah komunikasi korporat JBAB Sarawak berkata, tiada lagi keluhan daripada penduduk di kawasan Kampung Endap terutamanya pada musim perayaan di mana penggunaan air adalah amat tinggi. Saya di sini juga rasa bersyukurlah kerana penduduk-penduduk di sini di Kampung Berkenaan Kampung Endap sudah menerima bekalan air yang baik dan sempurna hasil daripada perancangan yang rapi daripada JBAB bahagian Kuching di bawah dan dibiayai sepenuhnya projek ini oleh Kerajaan Sarawak demi membantu menyelesaikan masalah bekalan air di Kampung Endap Semarahan ini. Projek berkenaan bernilai RM22 juta dan dibiayai sepenuhnya Kerajaan Sarawak. Sementara itu, penghulu Kampung Endap Haji Awang Muhammad Awang Jamil mengucapkan terima kasih kepada pihak JBAB dan pemimpin kawasan Semarahan yang banyak membantu penduduk di kawasan Kampung Endap. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Haji Awang Muhammad bin Awang Jamil, penghulu Kampung Endap. Kesempatan ini saya mengucapkan ribuan terima kasih pada kerajaan negeri khususnya pemimpin kawasan Semarahan di atas kerjasama dan bela membela sedaya kepada penduduk kami yang mana masa sebelum ini kesusahan bekalan air. Sebelum ini bekalan air kami bahagian pemalam hari aja. Siang hari kekeringan tidak mencukupi. Alhamdulillah semenjak lepas gawai itu tank besar yang dekat 18 yang dah dibuka sudah, kini itu stabil 24 jam seperti di tempat-tempat yang lain. Terima kasih dengan kerjaan Nabi dan pemimpin kami kawasan N16 Muala Tuang termasuk Tuan Residen dan para pegawai daerah kami bawa usaha sungguh untuk menunggu-nunggu kami di Kampung Endap. Jadi ini itu masa dalam anggaran bulan 6 ke bulan 9 gangguan ini memang masih ada dalam 24 jam lain. Alhamdulillah. Manakala Dayang Hamidah Awang Lee, penduduk Kampung Endap yang ditemui berkata, bekalan air sentiasa mencukupi buat masa ini dan berharap agar masalah air tidak lagi mengganggu mereka. Setakat tu saya ada masalah pagi, siang, malam air sentiasa ada. Walaupun kadang-kadang ada kumina sikit, sentiasa ada. Atau orang tak sik lah kami ada dalam kesusahan air lagi lah gini tu. Ya, kami mada terima kasih sekali lagi pada JBAB, terima kasih kepada kerajaan negeri karena bersusah payah membantu penduduk Kampung Endap yang dulunya ketika lahir kini itu dah si ada masalah lagi lah. Alhamdulillah lah, airnya siang malam pagi petang dah ada. Seorang lagi penduduk iaitu Sebli Kalas pula meluahkan rasa syukur dan syabas atas usaha berterusan daripada pihak-pihak terlibat. Sekarang alhamdulillah saya sudah berfungsi, air pun kuat. Kita berterima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak. Sekian Buletin UKAS edisi petang 5 September 2019. Saya Lia Amira Anwar Rigos bersama kru penerbitan Buletin UKAS. Bertemu kembali dalam Buletin UKAS edisi malam. Dapatkan berita terkini dari UKAS dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.